Imam Muda Ashraf, kawan keliru ni. Boleh jawab soalan kawan? Assalamualaikum, Mam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mam, ini soalan daripada Rosita Abdul Rahman. Dia ni selalu cik marah je ni, Mam. Jadi macam mana nak meredakan hati yang sedang marah ni, Mam? Allah, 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 Allah. Marah ni memang Nabi cakap ada orang yang menahan marah. Kala-kala jannah. Orang yang rajin menahan marah, baginda syurga. Hebat ni. Marah ni Nabi beritahu orang yang marah. Okay. Orang yang kuat itu bukan orang yang menang perang banyak kali. Tetapi orang yang kuat itu orang yang paling boleh kontrol kemarahannya. Dia tengah marah dia boleh kontrol. Itu orang kuat. Bukan semua orang boleh tau. Kita baik, tengah okey baiklah. Tengah marah, boleh tahan. Orang baik saya ada perangai itu. Alhamdulillah. Ya betul. Ya betul. Antara tipsnya Nabi ajar lah. Orang yang marah ni. Kadang-kadang kita pun banyakkan sebut a'udzubillah minasyaitanirrajim ta'awuz. Nombor dua, banyakkan ambil wuduk. Sama ada dia dah ada wuduk ataupun dia dah batal wuduk ataupun dia tengah marah dia pergi ambil wuduk saja walaupun dia tak ada sebab dia nak ambil wuduk. Boleh pergi ambil kerana air boleh menyejukkan jiwa kita, insyaAllah. Tapi istighfar tu memang selalu kena ada. Astagfirullah, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, sebab marah ni daripada syaitan. Satu lagi, orang lupa ubah position. Okey, maksudnya ubah position ni orang kita jarang buat. Padahal dalam, kalau kita ikut khutbah pun Nabi kata mengantuk ubah position. Betul, orang kita jarang buat. Orang kita lagi paku ke dalam. Kan? Dia kalau marah berdiri duduk. Okey. Tengah duduk baring. Okey. Nah, itu Nabi tips. Kalau kita tengah marah tak ada kontrol, duduk. Sebab tu bila nampak orang tengah marah, tarik dia duduk. Nampak dia tengah duduk, bagi dia baring. Boleh baring ya. Tengah marah ni. Tarik oksigen sekali. Boleh, insyaAllah. Okey, Mam. Terima kasih, Mam. Baik. Alhamdulillah. Selesai satu kekeliruan. Anda pun mesti ada soalan, kan? Hantarkan sebarang persoalan dan kekeliruan anda ke Sina.my sekarang. Kawan Tanya Ustaz Jawab dibawakan oleh Telekong Siti Khadijah. Dapatkan Telekong Siti Khadijah di semua butik-butik SK seluruh Malaysia atau di www.sitikhadijah.com. Telekong Siti Khadijah, lambang cinta abadi.